So basically hakikatnya marketing adalah salah satu jabatan yang penting lah ya, yang saling bergantung di antara satu sama lain, sama dalam skop international business lah untuk tujuan anda punya syllabus. Ialah pertama sekali dari kita ada operation management. Operation management biasalah dia dari bertanggungjawab terhadap aspek pengurusan operasi dari barang tu, dari raw material hingga jadi satu produk yang dapat dihasilkan yang menilai. Kita ada jabatan accounting. Accounting selalu merangkumi keseluruhan lah. Dia merangkumi selalu hakikatnya dalam industri yang sebenarnya accounting finance department ni boleh disekalikan lah. Tapi akan hakikat ni kadang-kadang ikut tengok industri je lah. Right? So basically accounting akan pegang bajet dan sebagainya untuk pelaksanaan keseluruhan kedudukan kewangan sebuah organisasi. Maka syarikat bahagian department finance pula akan menentukan dia bagi untuk membuat pembayaran atau buat penajaan, pengiraan dan buat bajet dan sebagainya lah. And last but not least, kita ada human resource management. So ini human resource management kita akan belajar topik minggu depan insya-Allah pada 17 hari bulan, di mana operation management adalah belajar operation, R&D dan outsourcing pada minggu lepas. So topik international accounting ni telah anda belajar. Fokus akan masuk finance juga seperti saya maklum. So tengok buku ibu tu nantilah, right? So finance dia memang tak masuk tapi dia part of accounting lah, right? So basically dari segi strategi untuk national business marketing adalah berdasarkan perbezaan yang akan dipegang. Dan kita ada overall cost leadership and focus strategy. Ini yang amat penting sebuah organisasi sama ada multinational company, multinational corporation, part of their business strategy. And bagaimana nak dikatakan barang tu totally satu yang benda yang baru atas inovasi dan kreativiti tu adalah mustahil, right? Tapi dari segi quality, quality berdasarkan R&D yang telah dibuat. So basically itu yang membuat perbezaan, differentiation satu. Nombor dua, overall cost leadership. Overall cost leadership tu based by dia punya orang kata kepakaran yang ada dari segi human resource yang ada dan sebagainya lah. And last but not least, focus strategy yang kita bincang sebab ni. So bagaimana kita akan ni, kalau anda pernah belajar dulu one of the topic pasal marketing. So kita pertama sekali dalam aspek marketing ni, sama ada domestic atau international business, kita ada marketing mix, iaitu how to develop the firm product. Yang kedua, objektif lah marketing mix lah, how to price those product, and kemudian kita how to sell those product, and how to distribute those product to the firm customers, right? So basically inilah marketing mix yang saya rasa anda sedia belajar, iaitu elemen of marketing mix for international firm. Yang pertama sekali business strategies. So berdasarkan tadi differentiation, perbezaan, cost leadership of based by the kepakaran, human resource, and focus is a business strategy atau what is the objective of the organisation. Of course lah to make profit through by the mode of entry, right? Kita ingat balik kan, kita ada banyak faktor lah, right? Focus, right? So antaranya lah pertama sekali kita ada produk, kita ada pricing, promotion and place. Ini kita panggil 4P. Istilah yang paling orang kata apa, kalau topik marketing ni kan, kalau belajar saja apa pun, kalau marketing inilah yang pertama sekali dia akan berbincang tentang produk, develop tangible. Develop tangible tu benda yang nampak, produk yang nampak, boleh dipegang, disentuh, dilihat dan sebagainya. Manakala an intangible tu adalah produk yang tidak nampak lah, services lah, perkhidmatan dari segi audit dan sebagainya, tu contoh lah. Perkhidmatan dari segi perundangan, perkhidmatan lawyer, para peguam dan sebagainya lah. Features that make customer need in diverse market, market yang luas. Maksud dia cater untuk market dalam negara dan juga cater untuk market luar negara. So it's a product. Kita tak boleh marketkan kalau organisasi tu tak ada produk. Apa yang nak dijual? At least mesti ada something. Sekurang-kurangnya produk atau services. Produk jugalah. Perkhidmatan tangible, intangible tu perbezaannya. Kemudian marketing mix ni kita panggil, dia ada peringkat dari segi pricing. Develop policies that bring the revenue strategy, shape the competitive environment.
Pricing ni pertama sekali, of course, kita kena ambil kira dari segi basic principle of business. Of course, semua company nak, atau orang siapa berniaga pun nak buat untung. Tak ada siapa yang nak rugi. So, kos yang perlu diambil kira dalam menentukan harga yang bakal dijual pada para pembeli atau potential customer harus merangkumi kos-kos yang berkaitan dengan raw materialnya, kos-kos yang berkaitan dengan physical distributionnya, yang merangkumi supply chain, iaitu transportation, inbound, outbound resources, kan? Dari segi teknologi yang digunakan, need to be paid. Transportation dari kilang ke warehouse, ke gudang, ke warehouse, gudang, menggunakan transportation yang ada 5 elemen yang telah pernah anda belajar. Yang pertama sekali, pengangkutan darat, pengangkutan laut, pengangkutan udara, pipeline dan juga perkhidmatan kereta api. So everything need be conclude. So the pricing need to be ditanggung oleh pembeli. So then you got a profit. Okay, kita ada produk, kita ada pricing telah tetapkan. Kemudian marketing mix ni juga bertanggungjawab untuk membuat promotion. Right? Promotion. Right? Devise way to enhance visibility of the product and service to potential buyer. So bagaimana promotion tu melaksanakan fungsinya di dalam memastikan we got the potential buyer to buy our product or to buy our services. Right? So of course lah, ada give and take dan sebagainya lah. And what benefit that the buyer get from us as a seller by buying our product, maybe in terms of the financial, we got discount for example, okay, we have warranty period, got time dan sebagainya lah. So kita dah ada produk, kita dah ada pricing, kita dah ada promotion, then kita ada place, mana barang tu nak pergi dan mana. So we need to get the product and service into customer hand via transportation and merchandising. Yang seperti saya kata tadi lah, kita dah ada produk, kita dah ada harga nak dijualkan, kita dah buat promotion. So basically, bagaimana kita nak placekan produk kita sampai ke tangan pembeli. Okay, of course dah, through transportation dan juga franchise, kita ada licensing dan sebagainya. So ada kaedah-kaedah yang lain lah. So untuk sekadar untuk memenuhi syllabus anda, kita akan boleh sampai tahap tu lah, right? So basically, bila marketing mix ni, untuk memenuhi business strategy yang disebabkan oleh differentiation, cost leadership and focus, basically keputusan-keputusan ini adalah berdasarkan seperti di bawah. Yang pertama sekali, jenis barangan tersebut lah. Ini berkaitan dengan mix ketan produk. Kita ada standardization and customization. Standardize ni secara umum lah. Secara umum, barang tu apa. Dan contohnya kita ada brand, kita kata baju contohnya, baju. Standardization, produk baju adalah baju lah, produk baju. Tapi kita kata customization, produk tu ada jenama contohnya. Kita ada pakaian berjenama, contoh polo, contoh-contoh lah. Kita ada pakaian berjenama Adidas dan sebagainya lah. So, itu dipanggil customize. Barang yang dah spesifik. So in term of key decision juga, factors yang menentukan marketing mix sebuah organisasi is based by legal forces. Seperti kita sudah belajar pada chapter 2. Setiap negara, kalau kita buat international business, mempunyai bukan kata budaya saja, dia mempunyai peraturan dan undang-undang yang berbeza. Dengan kata lain, apa yang diamalkan di Malaysia tidak semestinya boleh diamalkan di sana. Atau yang bahasa mudahnya, tidak semestinya apa yang berada di Malaysia adalah benda yang orang kata apa, dari segi peruntukan undang-undang adalah dibenarkan. Tidak semestinya barang di tempat negara orang, di tempat orang adalah sama dari segi pelaksanaan peruntukan undang-undang berkenaan. Right? Then we have economic factors, income level. Dan juga ada perbandingan. Dalam kita nak marketkan barang tu kena tengok juga. Ada negara yang senang, ada negara yang, maksudnya negara tu diukur dari pergi selain pada ekonomiknya, KDNK, pencapaian dan sebagainya, rata-rata rakyatnya hidup bagaimana. Okay, negara membangun, berbeza caranya. Negara sedang maju, cara kehidupannya pun berbeza.
kan. Di dalam negara maju tersebut dia ada pecahan lagi kasta-kastanya, kan. Orang yang kelas kola putih, separuh biru dan sebagainya lah, pekerja mahir, pekerja yang berdasarkan intelek, kelulusan, ada yang berdasarkan kemahiran dan sebagainya. Right? So economic factors juga menyumbang berdasarkan bilateral agreement between kerajaan atau perjanjian, hubungan diplomatik dan sebagainya lah. Of course, yang last kita antaranya kita ada juga kita talking about changing exchange rate. Dan kita ada pernah belajar forex dan sebagainya sebelum topik ni. Kita ada International Monetary Fund berdasarkan gold reserve kat World Bank melalui IMF dan sebagainya. Um, kita ada faktor yang perlu difikirkan untuk organisasi lah, antaranya foreign exchange. Kan katalah meniaga di Malaysia, kita meniaga dan transaksi Malaysian ringgit. But Malaysian ringgit is a not strong currency, right? So basically going to international business, sometimes most of the organisation akan buat transaksi dalam USD. USD kebanyakan diterima pakai lah, kan, based by Bretton Woods system, ingat balik, dalam sistem kewangan dan sebagainya lah, right? So basically yang kemudian faktor yang perlukan organisasi lah based by target customer. Target customer, industri, maksudnya customer yang di kalangan rakyat-rakyat biasa, customer di kalangan orang yang tertentu, atau customer yang merupakan orang yang berasal daripada customer industri. Kenal customer industri. So you need to know who's your customer. Dan kita ada culture influencers. Mengapa ada culture influencers? Budaya tata cara untuk berus niaga. Setiap negara mempunyai tata caranya yang berbeza. Tak semua yang sama. Ada yang kaedah dari segi pertuturan, ada yang secara kasar, ada yang lembut dan sebagainya lah. So faktor-faktor ini akan mempengaruhi bagaimana marketing mix, iaitu yang terdiri pada produk, pricing, promotion and place dapat dilaksanakan, dan marketing mix ini akan memenuhi tuntutan-tuntutan yang telah ditetapkan dalam business strategy, strategi perniagaan dan sebagainya lah, yang mempunyai perbezaan dan cost leadership yang berbeza serta fokus. Sampai tahap tu, the element of marketing mix for international firm, siapa ada masalah? Faham ke? Boleh ke? Boleh, Ashraf? Nampak ngangguk lah. Yang lain-lain okey Boleh saya teruskan? Baik, terima kasih Zah. Dan lain-lain, terima kasih. Baik, yang ni satu kaedah lagi, iaitu dari segi kaedah yang digunakan. Ingat tadi telah dibicara dari standardization and customization. Yang ni adalah approach dan kaedah dari segi promotion. Saya suka assume ni sebagai promotion sebab kita ada 3 jenis approach yang memang dilaksanakan dalam dunia perniagaan yang sebenar pun sehingga hari ini. Pertama kita panggil ethnocentric. Ethnocentric ni adalah approach di mana kaedah ada tutorial di bawah, tapi saya cuba terangkan kepada anda, di mana ecocentric ini ialah apa strategi yang dilaksanakan di peringkat dalam negara atau peringkat perniagaan domestik dan kaedah yang sama, tanpa ada penambahbaikan atau tidak ada sebarang perubahan, akan digunakan dengan kaedah untuk strategi marketing mix untuk perniagaan di luar negara, atau your branch in overseas lah. That's mean. So that's what we call about ecocentric, whatever lah. Talking about regarding about marketing mix in term of place, promotion, pricing, whatsoever. Right? Kita ada, itulah kaedahnya satu. Nombor 2, kita ada polycentric. Polycentric based by perniagaan yang digunakan kaedah tata cara untuk marketing mix yang dibuat di dalam negara tidak akan dibuat di luar negara. Maksud, for the international business will be a different strategy based by the location of the potential customer dan sebagainya lah. Right? They call polycentric. Then last but not least, geocentric approach. Geocentric approach, services is based by regional. You cannot be, sometimes adalah gabungan di antara ecocentric and polycentric. Itu yang bahasa mudah.
So we call geocentric as long it fulfill the business strategy of the organisation, di mana marketing mix ni akan membantu. Okay. Based by the key decision. So basically ecocentric, domestic dan international sama. Polycentric, domestic kaedah lain, dan polycentric dan international kaedah yang berbeza. Dan geocentric adalah gabungan di antara ecocentric dan polycentric. Boleh approach. That is talking about standardization and customization lah, right? So basically standardization versus customization seperti yang ni lah. Dia ada advantage dan disadvantage di mana anda boleh baca lah, right? So advantage standardization marketing strategies is based to reduce marketing cost because dia secara general umum, diguna pakai dan sebagainya. Dan seperti yang seteruslah anda dapat lihat dan sebagai trend dan sebagainya lah, seperti tertera di slide. Then we have customize. Tadi kita berbicara tentang standardize, reduce, centralize research, result economic scale dan sebagainya lah. So the advantage pada condition, use, local, legal kan, bahaya different pattern based by the background of the people of the country. Negara kaya, taste dia besar lah. Negara miskin, taste dia rendah. Different individual market dan sebagainya. So customize reflect different condition of product use. Tadi standardize, customize. And it will be different story lah. Legal, different account, promote dan sebagainya lah. Just think about the penerangan yang based by the marketing mix yang tadi itulah. Alright. So kita ada increase marketing cost kalau customize ni sebab of course dia pengkhususan saja. Tak semesti orang suka brand tu yang contohnya lah. Kita ada Nike, Adidas. Tak semestinya orang suka pakai baju macam tu. Okay. Mungkin ada orang dia ada taste dia sendiri. Right. So basically customize and standardization dua benda yang berbeza. So we're talking about the product policy. We have product, price dan sebagainya. Seperti yang telah kita bicarakan tadi. Kita ada tangible and intangible. Tangible barang yang nampak, intangible is more to services. So basically standardize and customize across market, customize within the individual market. So dengan kata lain, kita talking about standardized product. Benda yang standard. Okay, kita pasarkan secara menyeluruh. So benda-benda yang standardized. Benda yang standard. Produk contohnya baju. Kita sebut nama baju je. So basically t-shirt. Kita boleh produk, kita boleh pasarkan based by pasaran antarabangsa. But we talking about customize within individual market. Kadang-kadang kita ada specific demand. Di mana kita katakan kain jersey baju dan sebagainya. Bukan semua orang minat bola contohnya. Walaupun hakikat bola, permainan bola sepak adalah permainan yang antara yang teramai lah orang yang menontonnya. Tapi not everyone love it. Right? Ada customize dan sebagainya. So that's why customize ni hanya untuk memenuhi permintaan individu. Individu secara, mungkin individu berkenaan adalah orang yang orang yang mempunyai duit yang banyak lah, right? So basically dia boleh customize, dia nak apa yang barang yang dia nak tu mengikut design yang dia nak. For example lah, a lot things lah. Just a knowledge untuk level anda buat masa ni. Dan kita ada legal forces. Cuba bayangkan anda pergi ke supermarket dan sebagainya, anda telah pernah membeli groceries untuk diri anda, untuk family anda. So basically legal forces in talking about marketing, untuk promotion, barang place dan sebagainya. Kita ada labeling requirement. Apa yang dikatakan labeling requirement? Labeling requirement adalah dari segi produk tu hendaklah dilabelkan. Dan dilabelkan, dilekat sesuatu, contoh botol dan sebagainya. Cubalah kita ambil contoh sebagai botol sos contohnya. Selain pada labeling dan sebagainya, kita ada health standard. Di dalam tu diterangkan ingredient yang ada di produk berkenaan lah. Tak kisahlah produk itu bersifat barang produk makanan ke, pakaian ke, ubat-ubatan dan sebagainya lah. So product design, product design of course lah, we're talking about the R&D, then is part of marketing lah, to show that the company effort to kesungguhan syarikat, organisasi untuk membuat R&D, to give the best product within the humankind, ketammunan manusia lah. And last but not least, kita ada technical standard, of course lah. Kita assume barang yang mempunyai R&D yang lengkap, research and development, of course lah dari segi technical, product design dan sebagainya adalah yang terbaik lah. So, using that point,
then they can set the pricing lah for the item of the product. This one thing. So dari segi culture influence, seperti kita pernah belajar di sebelum ni, chapter 2 dan sebagainya, chapter 3, culture in international business, kita of course lah. When talking about international business, pada asasnya kita ada bahasa ibunda dan sebagainya lah, antaranya lah dari segi perbezaan bahasa, pertuturan lah, bahasa. Then we have type of packaging. This talking about physical distribution atau supply chain. Packaging kadang-kadang ada kotak yang berkualiti, ada kotak yang mudah hancur dan sebagainya lah. Dari segi informasi yang kita talking about the labeling for example dan sebagainya lah. So different country have different rules and ada model. We talking about food ingredients. Apa kandungan dalam makanan tu. Siapa yang sahkan? Contohnya telah asidasi oleh lembaga kesihatan negara berkenaan contohnya. Kalau kita di Malaysia, KKM lah. Dan also mungkin di Malaysia kita ada tambahan lagi sebab kita rakyat beragama contohnya. Kita perlukan perakuan JAKIM contohnya untuk menentukan barang itu adalah barang yang halal, can be consumed by the Muslim. For example, is something is talking about a different culture, right? Dan kita ada quality, kita ada quality, environmental and local moral accessibilities, consciousness dan sebagainya lah, quality product dan sebagainya. People go for brand, some people go for quantity to normal. Orang yang ada purchasing power yang tinggi, kan, dia duit banyak, he can make an option. They go for brand or they go for quantity. Kalau orang kebanyakan, contoh golongan B40, yang konon yang diwawarkan lah oleh pihak kerajaan, orang yang berpendapatan rendah, terutama di zaman COVID ni ada yang kehilangan kerja dan sebagainya. So some people wish to have a quality, at least been safe, minimum requirement, sihat untuk di-consume dan sebagainya. Kalau talking about food product lah. Dan at least for example, kalau dari segi pakaian dan sebagainya, at least pakaian itu adalah pakaian yang dibenarkan oleh syarat dan sebagainya. Sah untuk dibawa semayang, contoh dan sebagainya. So environmental consciousness adalah berdasarkan dari segi kepekaan. Talking about how we look for our environment. Kita tak menghasilkan produk-produk yang memusnahkan muka bumi dan sebagainya. Green energy dan sebagainya. And last but not least, kita make sure that culture influence produk yang kita keluarkan, seperti saya kata tadi dalam perbincangan yang sebelum ini adalah kadang-kadang di tempat kita satu yang tidak mustahil, benda yang normal. Contohnya produk daging. Contohlah. So produk daging iaitu daging lembu lah. Untuk di Malaysia, untuk orang Islam adalah satu benda yang boleh dimakan dan sebagainya. Tapi produk itu kalau dipasarkan di negara India contohnya, ada berkaitan dengan adat dengan kepercayaan agama mereka. So basically you need to be clear about it. Because it's very talking about sensitivity masyarakat dunia dan juga dalam negara. Right? So basically dan kita ada economic factors, level of economic development, product saya dan quality of infrastructure. Negara membangun dan negara mundur dan miskin mempunyai infrastruktur yang berbeza. Kalau anda pernah lihat dari segi dokumentari, National Geography dan sebagainya lah, contoh, anda akan lihatlah negara yang bangun setidak langsung bukan kata ekonomi saja. Dia akan juga membangun dari segi kehidupan, taraf kehidupan. Taraf kehidupan rakyatnya dengan mempunyai taraf pendidikan yang baik, right, dengan mempunyai pekerjaan yang baik, mempunyai pelaburan dari luar dan dalam, dan mampu untuk mengadakan keselesaan pada keluarga masing-masing. Contoh ada rumah, ada kenderaan dan sebagainya lah. So quality of infrastructure itu based by life of living jugalah, right. Kita dapat tengok suasana ekonomi yang satu tu bila bandar tu berkembang pesat, mempunyai banyak utility dan orang kata apa, yang dapat memudahkan kehidupan sebagai manusia. So basically we talk about infrastructure is good infrastructure lah. We compare with Asian country with African country. So basically we can see that a lot of different, totally a lot different, right? So kita ada brand names, kadang-kadang seperti saya kata, kalau perniagaan yang telah lama berada di dalam pasaran, mereka dah ada nama, right? So people talk about their name, for example KFC, Kentucky Fried Chicken, based by food industry. We have McDonald, kita ada apa lagi? Kita ada Nestle, we can imagine it, we're talking about Nestle.
You're talking about Avon, for example. What type of product they have. You're talking about Mercedes, is a car, automobile dan sebagainya lah. Right? Kita ada Ernst and Young. You can bayang intangible punya services. Talking about audit and accounting firm, for example. So standardized brand name, of course lah, akan cover dari segi packaging, cost, design, advertise, swallover dan sebagainya lah. Right? Apa dia katakan, customized brand name, for example, yang dah ada lah. So standardized and customized ni based by the product. So everything will be specialized. Ada nama dan sebagainya. Tapi pada advertise spill over, it is based by normal things. Benda yang sama dan sebagainya lah. Kalau baju lah kan. Tapi kalau customize brand name, dia lebih spesifik. Orang kata Spiderman watak berkenaan. So lebih orang kata apa, kekitaan kadar satu minat seseorang itu adalah lebih lebih nampak lah kecenderungan ni ke arah mana dan sebagainya lah. So talking about transportation, seperti kita telah berbincang, pricing issue, pricing issue dan sebagainya. So antara faktor yang perlu dipikirkan sebelum kita menetapkan, when decide how much we cost and will be charged to the potential customer is based by one of them is the transportation and tariff, transportation cost kenderaan lah, kita sewa dan sebagainya. If you have our orang kata apa, fleet kenderaan sendiri, our transportation is will be different story. And we talking about tarif, kita belajar tarif dari segi entry mode dan sebagainya, is one of the way of the government to protect domestic industry, SME dan sebagainya lah. So dia ni akan dilaksanakan oleh pada organisasi, especially di Malaysia, based by pihak custom, for example. Then we have varying cost of doing business, of course lah. Negara di bandar dengan luar bandar contohnya, maksudnya cost nak buat jagaan tu dari segi cost of living berbeza lah, right? Contoh orang yang duduk di KL dengan orang yang duduk di Temeloh contohnya, walaupun duduk bandar, tapi kita katakan Temeloh adalah bandar yang kecil, is part of negeri Pahang, sedangkan di Kuala Lumpur is a capital of Malaysia, right? For example, so lain lah. Then we have a distribution practice. Distribution bagaimana nak ngagih barang tu. Based by jenis-jenis transportation mana. Darat, laut, udara dan sebagainya. And last but not least, exchange rate fluctuation. Kadang-kadang mata wang kita ni. Kita tetapkan mata wang kita dengan kadar per unit dengan mata wang asing ada sekian-sekian nilainya. Tapi di luar negara, di market luar, yang sedang di trading di antara negara, is based by demand and supply at the moment. We mean that kalau export berlaku banyak ketika itu, of course lah, seller need to pay the buyer. Buyer need to pay the seller. So basically, of course, money is coming in. It's good for us, but we're talking about export lah. We're talking about import, money going out. So we need to, our money is coming out. So basically, based by demand and supply. So basically, we're talking about pricing policies. We're talking about standard price policy, which the price is same price product and services regardless wherever they are sold. Maksudnya standard dah lah. Pergi mana pun dalam negara, harga barang lebih kurang sama je. Right? That's one thing. Kita ada two-tiered pricing. First, one price for domestic sale and second price for international. Marginal cost for international business. It means that different. Of course, it will be different. Right? You cannot based by the currency factors, based by the factors been discussed before. So basically, they cannot charge you the same amount how you did business in domestic with the international. Right? That's one thing. And last but not least, we have a market pricing policy. It's based by polycentric. Polycentric mean that it's based by the outside country. Will be different with the domestic. Dia akan customize is based by the profit of each market. Kita ada faktor-faktor lain lah. Demand and supply, the current government policy, what the hala tuju negara tersebut. Sometimes it's not product, bukan semua produk kita orang nak. Basically must remember that. Right? So basically this is something about talking about curve based by the economic term. For your knowledge, talking about based by quantity produced and the price of goods, for example. You can see that the more
the quantity being produced, and the more the price is of good being been set up for to sell it per item, so it's good. Okay, it's good because have demand and supply. This is the situation. Same goes to the market pricing is based by condition. Kita telah bincang ada. Ada kelas, sorry. So we have condition, demand and cost condition, arbitrage. So within price, you're getting firm resources, the advantage based by the image of brand name sebagainya. Yang ni senang saja, bukan senang lah. So nak dapat kefahaman yang senang ialah talking about market pricing is based on condition. Okay, of course kita telah bincang tadi based by demand. So arbitrage is based by the situation. Arbitrage, sorry kejap. So arbitrage is something about the policy will be enabled by customer able to buy firm product in a low country price and resell the profit di high price country. Dengan kata lain, of course sometimes kita panggil interport. You export dari satu barang dari sebuah negara, then you import barang dari sebuah negara, you have the firm, you have capital dan sebagainya, then you sell back to another market. So because you talking about third market dan sebagainya lah. So interport dan sebagainya. The advantage you taking advantage by selling, based by transaksi, based by using forex tu, right? So get a profit. The advantage setting price, allocating firm and resources, okay. Kita setting price based by condition, advantage di image brand lah, name dan sebagainya. Itu satu contoh pricing lah. Basically, you need to have a good marketing department to overcome the situation. So we have what? Then we have promotion. Tadi price, pricing dan pricing, product, pricing. Now kita talking about promotion. So promotion dia ada pecahan lagi, is based by the advertising, personal selling and sale promotion and public relationship. So promotion mix is based by product, based by pricing, based by promotion and based by place. So kita ada advertising. This is something talking about promotion. We need to advertise it. Kalau tidak orang tak tahu. Local or using media massa, or we have to digital system lah, to internet dan sebagainya, Facebook. Personal selling, if you got a good relationship, we going into personal selling. Then we have a sale promotion. Of course, beli satu satu dapat satu promosi yang macam dilaksanakan oleh public relationship based by the expo, based by government policy, right? So kita ada advertising. Sekarang hello, senyap sangat. Hello, dengar ke? Hello. Dengar, okay, Doktor. Alright, terima kasih. Saya takut saya cakap seorang. Shock sendiri nanti. Right, thank you. Then let's we talking about advertising. Then we have what? Message, medium, global, local advertising lah. So message is factors by advertising. So you have a keyword for the product lah. Dah tengah apa? Anda pernah tengok lah kan, produk kesihatan dan contohnya macam-macam, jaminan kesihatan, makan produk dan sebagainya, is message directly lah, kita advertise produk. Then we have medium sama ada promo yang you akan buat communication by advertiser to convey message. Kita ada buat display dan sebagainya. And local advertise based by culture tempatan. For the international, kita based by the international punya ni lah. Okay, kaedah dan cara lah. So kita ada personal selling, industri produk, customer produk. Biasalah, produk industri adalah berbeza dengan produk customer produk. Customer produk ni kebanyakan individu. Industri is based by produk yang berasaskan untuk penggunaan industri dari segi mematuhi, dari segi raw material dia, dari segi
membantu dari segi proses operasi dan sebagainya, right? Then kita ada of course lah personal selling pun ada advantage. Kita ada dari segi knowledge, contact dan sebagainya, networking, kita tahu kan valuable market information. Personal selling kita tahulah sebab kita ada data, we ada commander at the ground dan sebagainya, access to valuable market information. So the advantage compensating and sales representative kena bayar, make contact after sale. Kadang-kadang kita punya customer service is very poor atau especially services is not because it's not part of the masa kita membuat promosi, kita mengatakan sekian-sekian tapi polisi company telah berubah. So basically apa yang telah dijanjikan kadang-kadang tidak boleh dikuartakan, right? So expenses to regional sales office because a lot of branches, you need to pay cost of expenses, you need to pay wages to the staff and everything, right? So the government, you need to pay tax and everything, right? Basically you can read it. So kita ada sales promotion, retailer, wholesaler, consumer. Retailer is based by orang tengah, okay, orang tengah dan sebagainya lah, akan menguruskan produk anda dan sebagainya untuk bantu dari segi penjualan, doing marketing. Kita ada wholesaler dari segi peraih, kita ada retail industry dan sebagainya, kita ada Yonbig, kita ada Lotus dan sebagainya, akan take the product and everything. Itu peringkat dalaman lah. Kalau peringkat dalam negara, we also join their market dan sebagainya. And consumer itself, talking about sales promotion lah, customer akan dari mulut ke mulut. Contohnya kalau barang ni bagus, sesuai dengan saya, then of course people tanya, okay lah, you recover dan sebagainya, so I recommend you using this type of product. So customer akan secara tidak langsung akan mempromosikan barang anda. So basically kita ada public relation, kita ada corporate citizen, it's talking about customer always right. So model corporate citizen is something like kita professional relationship between the seller and buyer. Kita ada political alliance and positive image reputation. Public relation ni paling penting lah. Kena mengerti peraturan sebuah dari segi aspek politik dan perundangan lah. Right? Dari cara masyarakat itu behave dan sebagainya, menunjukkan ketamadunan. And also positive image and reputation, menunjukkan status lah. Right? Dan kita ada distribution institution. Of course, telah kita bincang tadi, physical distribution, transportation, selection mean of merchandise good, of course. Dengan kata yang mudah, barang yang nak digunakan, diangkut tu dah nak sesuai lah dengan transportasi, pengangkutan yang dipilih oleh organisasi. Okay, supaya dari segi economy of scale, dari segi, because we use transportation, we need to pay, it's not free, right? Everything. Kadang-kadang yang kedua, untuk tidak merosakkan barang dan sebagainya lah, right? It's something we're talking about the physical issues and decision. So setelah kita maklum tadi advantage, kita ada train, aeroplane, jenis-jenis transportasi dan sebagainya lah. Kereta api sedia maklum, anda boleh bayangkan kapal terbang, truck, ship dan digital media ni based by internet lah yang terkini. So basically this is talking about international distribution based by inventory, container sesuai naik kapal, barang yang mahal, risiko dan sebagainya naik kapal terbang. Truck is normal for ordinary movement antara satu lokasi ke lokasi dalam negara dalam domestik lah, yang paling senang. So basically lagi canggih, lagi cepat dari segi dia punya sampai barang kepada pembeli, kosnya lebih mahal, compare dengan kapal yang ambil masa yang panjang, juga lori. Is based by type of the product itself. So basically you can see that ini adalah channel of distribution. Is based by channel distribution is by manufacturer, import agent, customer, manufacturer, import agent, retailer, customer, import agent, wholesaler, retailer, customer. Akhirnya akan sampai kepada peringkat customer, tapi distribution channel option lagi banyak you pakai ada elemen-elemen tambahan, so a lot of people you need to pay. So because of this, the pricing that you charge for the product is need to calculate the services being provided by the wholesaler, for example, retailer dan sebagainya lah. So basically, the more jaringan you panjang, banyak flow you kena bayar dan sebagainya. Nothing is free, no free lunch in the world. So basically, that's it, question dan sebagainya. Ada apa-apa soalan yang tak faham, boleh saya jelaskan? Hello? Boleh ke topik ini international marketing? Tanya sikit lah tu boleh?
tanya Hello. sikit. Tu, dengar tu? Oh, saya dengar. Teruskan. Saya ada baca satu macam case study lah juga. Tapi case study ni tu saja lah ya. Dia buat satu Okay. promotion tu, dia buat sama. Dia melibatkan dua negara, Australia satu dengan US satu. Lepas tu, Okay. tapi cara marketing dia tu dia ikut yang Australia punya. Lepas tu dekat US punya dia guna method yang sama untuk operasi bisnes apa semua tu. Dan dia Okay. menyebabkan performance untuk US punya ada masalah. Walaupun dia guna kaedah sama, tapi kenapa Australia dia okey, tapi dekat US tu dia macam ada problem. Terus jadi soalannya? Soalan dia, mengapa kita tak boleh guna method yang sama? Alright. Biarkan dia macam tak ada masalah je Baik, kalau faham. benda ni. Okay. Then we come back to, saya tunjuk balik lah dari segi apa. Sebentar. Perlukan slide ke? Tak perlu, saya terang macam tu lah. Dia walaupun dia guna sama, dia guna ecocentric, kamu kena ingat susu jalur orang US dengan Australia, dia datang dari keluarga yang berbeza. Okay. Walaupun dia negara barat, dia mak saleh, dia ada pride dia sendiri. Okay, Australian and orang US dan sebagainya. Kamu kena ingat, kita kena walaupun dia pada asasnya dia gunakan kaedah ecocentric, kan, apa yang dia berlaku di domestik, tak kisahlah sama ada syarikat tu berasal pada US atau Australia, ecocentric tu. Okay, dia tak boleh, ya, sebab cara orang Australia berbeza. Sebab itu kita kalau mula sekali apa pun, kita kena tengok dari segi culture. Perbezaan tu. Dari segi budaya. Dari segi mata wang pun dah berbeza. Aussie dollar dengan USD. Berbeza tak mata wang? Dari segi tahap pemikiran dan sebagainya. Sebab itu, dari segi tata cara apa? Susu galur orang Australia ni, dia asal daripada orang UK. Okay, pada ikut sejarah penubuhan Australia tu adalah banduan-banduan di UK yang dicampak, yang dibuang ke Australia contohnya. Mereka lah yang membangun. So basically, secara tidak langsung, mereka adalah orang yang kamu bayang dari segi keturunan mereka untuk membuka Australia tu besar, negara yang luas dan sebagainya. Dan terpaksa kongsi dengan penduduk asli dan sebagainya. Of course, the mindset is totally different. Dan US, kalau ikut sejarah, dia pernah dijajah oleh British tapi dia tak pernah mengaku. Okay. Berdasarkan sebab dia bekerjasama dengan Perancis, white people, untuk ada peperangan Waterloo dan sebagainya lah. Ada sejarahnya. Dan negara US pun asalnya the land of red people, tanah orang Indian, orang Mexico dan Spain dan sebagainya. So, of course got problem. Sometimes promotion yang telah dilaksanakan oleh syarikat berkenaan mungkin sesuai dengan cita rasa orang Australia contohnya. Tapi orang US tak puas hati dan sebagainya lah. So basically, dia kena tengok balik. Ini based by the current pengalaman saya lepas kalau kerja dengan MNC pun, of course, walaupun ada company tu ada pemilikan sesebuah organisasi, kamu kena tengok balik dari mode of entry. Dia masuk sebagai apa? Licensing ke, joint venture ke, specialist management ke, and need to work out balik. Because sometimes not people very happy with sometimes with located atau tidak lah. Okay Boleh tak? Macam kamu lah, orang Kelantan dengan orang Terengganu. Kan? Nampak pantai timur. Ni peringkat domestik. Kan? Tapi kadang-kadang banyak benda cannot go so. Faham? Kan? Campurlah pula dengan negeri lain. Nampak orang Malaysia sama je. Tapi budaya kamu, makan kamu, pemakaian kamu, kaedah kamu berbicara, bahasa kamu walaupun asalnya bahasa kebangsaan lah bahasa Malaysia, bahasa Melayu. Kamu ada royak Kelantan kamu, yang Terengganu royak Terengganu. Orang KL royak sini, orang Sembilan cara macam ni. Basic tak sama. Kan? Itu dalam negara. Cuba bayang luar negara. So kalau dari bahasa pun tak berbeza, mu panggil Ria, hamba panggil RM. Itu contoh. Boleh? So banyak beza. Even kamu duduk Bacuk, orang Bacuk orang Kota Baru pun beza. Orang Bacuk dengan Newcastle, kan? Dengan apa? Dengan Go Musang, kan? Wolf Cave. Mana sama?
Nama orang putih dengan nama Melayu. Kan? White sand. Apa? Gold sand. Mana sama. Right. Lagi soalan? Boleh ke? Hello? Lain senyap je ni. Mesti letih ni. Jangan telefon ni. Tak apa. So, saya tak nak buang masa. Ini kamu tunggukan. So, basically I got something tu. So, basically, terima kasih. Boleh Ashraf So, terima kasih. Satu. Topik hari ni agak senang. Saya pun tak nak waste your time. You can go for rest. Nak buat assignment. Selesaikan. Satu lagi tu boleh tak? Siapa yang dah siap assignment boleh hantar lah. Saya because some group dah hantar dah. So, you buat link kat YouTube ke, you hantar report, saya tak ada masalah lah. Saya boleh kasi contoh dan sebagainya. So, basically, untuk assignment, next week, saya nak ingatkan ada kelas. InsyaAllah, kalau tak berubah. Ya, dan kita akan standby untuk ambil gambar. Saya minta maaf. Jadi yang perempuan tu standby lah dengan tudung-tudung ke apa ke. So, sebelum saya dah maklum. Dan dalam kelas ni pun saya dah maklum. Okay, siapa yang tak ada hadir esok, saya tolak 5 markah. Senang je. Sebab saya kena hantar report ni dekat TDA. Itu saja. Kalau tak ada apa, 1, 2, 3, 4, 5. Terima kasih. Kita akhiri kelas kita pada petang ini dengan siapa ada apa, boleh kontak saya. Siapa yang nak ambil muat tu ada best, good luck. Buat betul-betul. Tak dapat band yang bersesuaian, tak geretlah kamu. Itulah nasihat saya. Jangan main-main. Kan, last sekali budak accounting yang lepas ada yang ambil UGAT tau. Bash Fatin, Yana budak Sabah, siapa lagi? Ashikin, saya tak ingat budak Sabah. Budak accounting ada yang tak habis, last sekali kena ambil UGAT yang dikeluarkan universiti, baru grad. So jangan main-main, muat tu penting. Even kamu nak masuk kerajaan pun, nak kerja esok, akan ditanya. So buat betul-betul. So kamu dah semester akhir kerja dan sebagainya. Okey, that's all. Itu saja dengan tasbih kifarah. Kita akhiri kelas kita dengan tasbih kifarah dan surah Al-Asr. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kelas dismiss. Bye bye. Salam yang tak datang. Rekod ni hari ni. Bye. Harap faham. Tanya. Terima kasih. Oi, ramai suara. Senyap, takut kena tanya. Okay. Bye. Take care. Assalamualaikum. Bye-bye. Dan Betul. abang nak sudi.